kat close, nampak close ni buat close. Kita ambil new recording. Pastikan dekat reset tu boleh buat isi. Lepas tu ambil measurement. Lepas tu kat PC biar dia keluar close tu, operatekan measurement. Kita kena operatekan data set, lepas tu result dia keluar kat laptop. Oh, boleh dia memanek. Okay. Ha, ni result dia. Result dia, lepas tu ambil report. Report recording. Kita ambil word report, generate report. Lepas tu report dia convert dalam word. Okay. Dekat ni lagi bolehlah edit nombor siri ke apa-apa kan. Tu save dekat folder. Hang 8 kan? Hang 8 apa? Close. Lepas tu siap ni, ni pakar. Ni pakar. Ni pakar, yang ni kena save. Lepas tu kita buat open pula. Ambil kat open. Ambil kat new recording. Ambil measurement. Tu tunggu check. Tunggu sekat test set dia tukar jadi open. Operatekan. Okay. Tunggu kat laptop. Dia tunggu lama sikit ni. Pasal gas panjang. Okay. Tu ambil sini. Ha, ni result untuk open. Macam biasalah. Report. Report recording. Ambil word report. Generate report. Okay, report dah convert dalam word. Ni detail, ni graph dia. Lepas tu save lah. Save.